Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua? Saya doakan saudara dan saudari berada dalam keadaan sehat dan afiat. Alhamdulillah, marilah kita memanjatkan rasa syukur kehadir Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya kita dapat meraihkan Hari Belia Negara bagi tahun 2021. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan selamat menyambut Hari Belia Negara kepada seluruh warga belia di Malaysia. Sungguh pun negara kita masih berdepan dengan penularan pandemik ini. Namun sambutan Hari Belia Negara tetap diteruskan secara sederhana pada tahun ini dengan bertemakan Dekad Ini, Dekad Anda. Tema yang sama turut digunakan pada tahun lalu yang mencerminkan komitmen kerajaan untuk mengiktiraf peranan gulungan belia sebagai warga penting yang mencorakkan hal tujuh masa depan negara. Sedara dan sedari yang saya kasihi sekalian, Golongan belia pada masa kini berdepan dengan pelbagai bentuk cabaran tidak kira dalam aspek pembangunan kendiri maupun persekitaran. Saya sedar bahawa anda semua berdepan dengan cabaran yang berganda berikutan pandemik COVID-19 yang telah memberi kesan yang besar kepada semua lapisan masyarakat. Saya doakan agar saudara dan saudari dapat menempuh segala cabaran dan dugaan dalam kehidupan khususnya semasa pandemik COVID-19 ini dengan hati yang cekal dan tabah. Saya percaya bahawa situasi sukar yang dilalui akan membuatkan saudara dan saudari lebih tenang, bersedia dan yakin dalam menghadapi cabaran-cabaran di masa hadapan insya-Allah. Di sebalik pandemik COVID-19, golongan belia telah menunjukkan semangat yang cekal dan tabah dalam menghadapi segala cabaran dan dugaan merentasi pelbagai bidang. Berbau-bau ini, negara kita menerima khabar gembira apabila dua orang anak muda kita, saudara Muhammad Hamdi Ahmad Hakimi dan saudara Gerald Chong Sewen, Wen terpilih untuk melanjutkan pelajaran di Harvard College di Amerika Syarikat iaitu sebuah universiti terkemuka dan antara yang terulung di dunia. Syabas dan tahniah kepada kedua-dua anak muda ini. Selain itu, atlet-atlet negara turut melaka kejayaan dalam bidang sukan. Pada bulan Mac yang lalu, jagoh persaorangan badminton negara, saudara Li Zijia telah mengharumkan nama negara apabila berjaya merangkul kejuaraan dalam kejohanan All England 2021. Begitu juga dengan prestasi cemerlang Ratu Terjun Negara, Pandalela Rinong, yang berjaya meraih pingat emas dalam kejohanan terjun Piala Dunia FINA 2021 dan Raja Pecut Negara Muhammad Azizul Hasni Awang dan Muhammad Shah Firdaus Shahrum yang mengungguli kejohanan berbasikal trek kebangsaan di Australia. Saya amat bangga dan kagum dengan kejayaan sedara dan sedari. Pencapaian anak-anak muda ini membuktikan bahawa dengan iltizam, semangat perjuangan dan usaha bersungguh-sungguh, rakyat Malaysia mampu bersaing di persada antarabangsa dan merealisasikan potensi dan kemampuan diri masing-masing. Kerajaan Perikatan Nasional komited untuk terus membantu belia melalui usaha pemerkasaan belia ke arah pembangunan modal insan yang lestari dan berinovasi tinggi. Pelbagai inisiatif telah dijalankan khususnya untuk warga belia melalui pakej bantuan program strategik memperkasa rakyat dan ekonomi iaitu pemerkasa. Kerajaan telah memperkenalkan beberapa inisiatif khusus <coughs> untuk belia di bawah inisiatif ke-19 Prihatin Belia. Kesemua usaha ini adalah demi untuk memastikan supaya segala dasar dan inisiatif kerajaan sentiasa kekal relevan dengan mengambil kira aspirasi dan keperluan semasa golongan belia. Sebagai langkah untuk mendokong inisiatif pendigitalan, salah satu inisiatif kerajaan ialah menusi program e belia yang bertujuan untuk menggalakkan transaksi tanpa tunai di kalangan belia. Melalui program ini, setiap pemohon yang layak boleh menebus kredit e-wallet sebanyak RM150 melalui aplikasi e-wallet yang terpilih. <tuh> program ini dijangka akan memberikan manfaat kepada 2 juta belia dan mahasiswa yang berumur 18 sehingga 20 tahun atau menuntut di institusi pengajian tinggi IPT sepenuh masa dengan peruntukan sebanyak 300 juta ringgit. Kerajaan melalui Kementerian Belia dan Sukan dengan kerjasama Majlis Belia Malaysia turut mengambil inisiatif untuk merangka model pembangunan belia baru. Model ini bertujuan sebagai pelengkap bagi menyokong dan menambah baik mekanisme dasar belia Malaysia 2015-2035 sedia ada agar ia selari dengan dasar dan polisi terkini seperti wawasan kemakmuran bersama 2030 dan matlamat pembangunan mapan atau sustainable development goals. Tumpuan juga akan diberi kepada usaha untuk menangani cabaran belia terutamanya pasca COVID-19 serta mempersiapkan anak muda dalam menghadapi arus perubahan lanskap digital yang merangkumi bidang kemahiran seperti menghak upaya belia melalui pemikiran analitik dan inovasi, kecekapan pengurusan teknologi baru dan penekanan budaya inovasi dan kreativiti. Selain itu, usaha KBS untuk memartabat pekerja belia melalui pengiktirafan profesyen pekerja belia juga merupakan antara inisiatif jangka panjang yang dapat memperkokoh ekosistem pembangunan belia yang kondusif. Dan ini dilakukan melalui peningkatan kemahiran pekerja belia ke peringkat profesional selain memberikan nilai tambah kepada penggiat belia sebagai ejen yang membawa perubahan positif kepada masyarakat. Saudara dan saudari yang saya kasihi sekalian, menjadari kepentingan golongan belia terhadap hala tuju pembangunan negara, kerajaan akan terus memperkasa peranan belia melalui penubuhan kumpulan penasihat anak muda kepada Perdana Menteri merupakan salah satu cadangan oleh Majlis Belia Malaysia. Dan ini adalah inisiatif yang baik supaya suara generasi belia di peringkat akar umbi dapat didengari dan seterusnya menyumbang kepada perancangan dasar kerajaan. Pada masa ini, proses pemilihan calon sedang dimuktamadkan dan barisan anak muda yang terpilih untuk menganggotai kumpulan penasihat anak muda ini akan diumumkan dalam tempoh terdekat. Melalui platform ini, saya berharap lebih ramai belia dapat terlibat secara langsung dalam rangka strategi pembangunan negara yang menyeluruh. Pada masa yang sama, bagi mencapai agenda pemerkasaan komuniti, fokus turut diberikan kepada elemen tanggungjawab sosial dalam pembangunan belia menerusi bidang kesukarelawanan. Misalnya penyertaan belia sebagai sukarelawan MyVac atau Malaysia Vaccine Support Volunteers dan sukarelawan rakan muda Sports Bubble. Penggembelingan tenaga anak muda ini merupakan usaha sama antara KBS dan kementerian serta agensi yang lain seperti kementerian sains, teknologi dan inovasi MOSTI untuk membantu meringankan beban para petugas barisan hadapan sepanjang tempoh pandemik dan pemberian vaksin COVID-19 yang sedang dilaksanakan kerajaan. Sehingga 3 Mei 2021 seramai 10500 orang telah pun mendaftarkan diri sebagai sukarelawan MyVac manakala 5360 orang yang mendaftar sebagai sukarelawan rakan muda Sports Bubble. Daripada jumlah tersebut seramai 80% sukarelawan terdiri daripada golongan yang berumur di antara 15 hingga 40 tahun. Penyertaan besar golongan belia ini merupakan bukti sumbangan warga ini untuk membantu masyarakat dan kerajaan dalam usaha menamatkan wabak COVID-19 dan memulihkan semula ekonomi negara. Kerajaan menghargai sumbangan belia dalam aspek ini dan peranan yang disumbangkan untuk mencapai hasrat wawasan kemakmuran bersama 2030 sebagai aspirasi kita bersama untuk generasi masa depan. Akhir kata, sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Belia Negara 2021. Semoga saudara-saudari dapat terus menyerlah dalam bidang masing-masing demi masa depan generasi muda yang cerah. Marilah kita bersama-sama memacu pembangunan negara demi kesejahteraan dan kemakmuran bersama. Dekad ini, dekad anda. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته